Permaisuri Agong yang rakyat kenali memang mahir dan pandai masak. Yeah. Dan tengah hari tadi, penduduk terjejas banjir di PPS sekitar Kuantan, Pahang, berpeluang menikmati hidangan air tangan yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Pasangan diraja itu bersama anak anda baginda, Tengku Panglima Muda, Tengku Ahmad Ismail Muazzam Shah, ke PPS Dewan Orang Ramai Seri Damai Kuantan menyantuni rakyat yang terjejas banjir dan memasak bersama para petugas di PPS tersebut. Yes, memangnya menjadi kelaziman yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong menyediakan makanan kepada penduduk terjejas banjir di Pahang. Antara menu disediakan masuklah ayam masak lemak cili api, ayam masak kicap, sayur masak lemak dan sambal telur. Makanan itu kemudian dibungkus dan diagihkan kepada 1,167 penduduk terjejas daripada 316 buah keluarga di 3 PPS yang masih aktif di Kuantan. Selesai memasak di Dewan Orang Ramai Seri Damai ini, baginda berangkat ke SK Kempadang untuk bersama-sama menyediakan makan malam buat 262 penduduk terjejas banjir daripada 64 keluarga di 6 PPS yang dibuka.